<laughs> okay. Banyak-banyak tali, tali apa yang paling panjang? Itali. Sebab Itali adalah sebuah negara. So, itulah tali yang paling panjang. Macam-macam dia orang ni kan. Ah, okay. So, itu yang kita lihat tentang Itali. Okay. Kita lihat. Tamadun Rom. Tamadun Rom sebenarnya terletak di lembah Latium. Iaitu berhampiran dengan sungai Tiber. Ah, ni mesti ada cakap. Ui, cikgu. Ada kan eh, nama sungai Tiber. Tiber je eh. Okey, di Sungai Tiber. Okey. Kita lebih lembah Latium adalah kawasan yang subur. yang membolehkan banyak aktiviti-aktiviti pertanian giat dijalankan. Maknanya aktiviti tetap, apa pertanian ni banyak dilakukan. Dan Sungai Tiber. Ah okey, Sungai Tiber pula menjadi sumber air utama kepada penduduk dan menjadi laluan utama untuk berlayar ke laut. Ah, kat mana Sungai Tiber tu? Ah, tak tulis pula kat sini. Ah, ah tu dia. Ada pun lembah Latium ni. Ah, kalau kita lihat inilah dia Rome. Okey, dan di sini ada ah, kawasan Latium Latini ni dan sini ada sungai Sungai Tiber. Ah tu. Ah, okey. Sungai Tiber. Ah, jadi itu yang kita lihat, okey, Empire Rome. Ah okey baik. So Rom ada tiga zaman. Ah ingat yang ini ya. Eh. Rom ada tiga zaman iaitu zaman ia. Yeah. Kenapa sungai itu nama Sungai Tiber? Dah memang nama dia dia bagi Sungai Tiber. Nak buat macam mana? Ah dia orang yang bagi bukan kita yang bagi. Ah dia yang bagi orang-orang dia bagi. So, kita kenalah terima sungai apa? Sungai tiba. Ah, okay. Baik. Tiba sangat tu. <laughs> okay. Baik. Kita lihat ya. Tiga zaman di tamadun Rom. Iaitu zaman beraja. Kemudian zaman republik. Dan satu lagi zaman empire. Ah, ini tiga. Ya. Okay, zaman beraja, zaman republik dan zaman empire. Tiga-tiga ni ada keistimewaan dia. Ya dan Rom mencapai tahap kegemilangannya pada era Pax Romana. Ah, nama Pax Romana ni special sikit. Pax Romana begitu penting kerana selama 200 tahun ya, ah, keamanan wujud dalam tamadun Rom, okey, yang meliputi tiga buah benua iaitu Asia, Afrika dan juga Eropah. Oh, ya ke cikgu? Ya. Ah, kalau kamu nak tahu, okey, Sebenarnya yang kawasan di sini ini sebenarnya adalah kawasan apa? Ini kawasan Eropah. Yang ini okey, yang ini ni yang di bawah ni, ini kawasan apa ni? Ini kawasan Afrika. Ah, ini Afrika. Dan yang di kawasan ini ini adalah kawasan Asia. Ah, ni Asia. So, tamadun Rom meliputi tiga benua. Eropah, Afrika, Asia. So sangat besar tamadun Rom ini ya. Ah sangat besar. Jadi kalau kita lihat tu, okey, masyarakat dalam tamadun Rom ini terbagi kepada tiga kelompok, maknanya tiga golongan iaitu kalangan patrician. Patrician tu adalah golongan-golongan atasan. Kemudian ada plebeian. Plebeian ini adalah golongan yang terdiri daripada petani, artisan, peniaga dan golongan-golongan hamba. Ah, okay. Dan tamadun ini mencapai kemajuan, okay, ah, dalam pelbagai bidang seperti politik, ekonomi, sains, teknologi, falsafah dan pendidikan. Baik. Sebelum itu, kita nak lihat kembali ayat tu ya, di mana tamadun Rom terbagi kepada tiga kelompok. Kemudian bila tiga kelompok, kita cakap apa? Cikgu, yang ini dua je. Okey, sebenarnya tiga iaitu patrician. Okey, yang dikatakan sebagai golongan atasan. Kemudian plebeian iaitu yang terdiri daripada peniaga, artisan dan aa, dan petani. Dan satu lagi adalah golongan hamba. So hamba ini menjadi golongan yang ke ketiga. Nampak tak? Ah, maknanya patrician, plebeian dan hamba. Patrician di atas, pebie di tengah dan bawah sekali adalah golongan hamba. Okey. Golongan hamba itulah dia. Alright. Okey. So kita lihat peningkatan seni bina dalam tamadun Rom. Ah tamadun Rom ni terkenal dengan seni bina. Ah seni bina ya. Eh. So pepatah ada menyebut bahawa Rom tidak dibina dalam sehari. Rom mengalami perkembangan yang panjang sebelum mencapai kegemilangan dalam berbagai-bagai bidang dan tamadun ini telah membuktikan keupayaan manusia untuk melahirkan ciptaan-ciptaan yang mengagumkan dan sumbangan yang ditinggalkan oleh tamadun ini bukan sahaja diwarisi oleh tamadun Eropah tetapi oleh tamadun lain. So, kita lihat di sini dalam bab yang sama eh. Jika tamadun Yunani terkenal dengan sistem pemerintahan dan pentadbiran bercorak demokrasi. Kalau tamadun Rom pula, dia terkenal dengan apa tahu? Kepakaran dalam bidang seni bina. Wow. Ha. Orang Rom bukan sahaja membina bangunan yang bersaiz besar. Okey dan mempunyai nilai-nilai estetika. Nilai estetika ni maknanya apa tahu? Nilai-nilai artistik. Dia ada ukiran dia, dia punya bentuk dia yang cantik. Ah, ha, itu kepakaran orang-orang Rom. Ah, ha, tetapi setiap binaan juga ada kegunaan yang khusus. Perkembangan binaan seni bina melibatkan ada membuat bangunan, jalan raya, saliran air dan tempat mandi awam. Ah, ha, banyak tu. So, kalau kita lihat di sini ya. Binaan-binaan ini juga mempunyai ketahanan tinggi yang masih kekal hingga kini. Maksudnya binaan-binaan yang dibina oleh tamadun Rom ada sampai sekarang dan menjadi warisan sejarah yang tidak ternilai harganya. Nanti kita pergi tengok. Ah, nanti kita pergi tengok eh. Ah, kemajuan seni bina Rom didorong oleh pelbagai faktor. Macam mana dia orang boleh maju ya dalam dalam uh, seni bina ni? Sebab mereka ada kepakaran mereka ada pendidikan. Mereka ada dasar pemerintahan. Mereka ada keuangan. Mereka ada teknologi. Mereka ada sumber alam. Dan mereka ada buruh. Ataupun pekerja-pekerja. Ah, So, kalau kita lihat kemunculan arkitek. Seperti Marco Vitruvius. Ah, dia arkitek. Eh? Ah, iaitu Marco Vitruvius mengarang sebuah buku yang terkenal tentang seni bina iaitu On Architecture pada tahun 46 sebelum masihi membolehkan bidang seni bina Rom berkembang pesat. Ah, inilah dia. Okey. Baik. So sebelum kita pergi kepada binaan-binaan itu, okey, cikgu uh, nak tahu nak tanyalah kan, ada sesiapa kat sini yang pernah pergi Rom tak? Ah, ada sesiapa kat sini pernah pergi Itali ataupun pergi Rom? Ada siapa kat sini? Ah, ada siapa? Pernah pergi Rome? Tak pernah pergi dah. Ah, tak pernah. Ah, jadi kita lihat tak pernah. So kita nak lihat hari ni. Apa kata hari ni cikgu bawa kamu pergi ke Rome. Ah, kita pergi ke Rome nak. Ah, kita pergi ke Rome. Ah, jom kita tengok. Okey. So cikgu nak bawa kamu pergi ke Rome. Yes, kita naik kapal terbang. <laughs> Okey. Nak naik kapal terbang maknanya kita kena aa, uh, Kenalah pula uh, tukar mod kita uh, Menjadi mod apa? Mod kapal terbang Mana kapal terbang cikgu? Ah uh, okey So sekarang dah masuk kapal terbang dah Ah uh, okey uh, Ah yeah. ya So Zahra tolong Okey uh, Tolong kira berapa ramai yang ada dalam ni uh, Dan juga Haris Tolong tengokkan kot-kot mana tahu dia orang tak pakai lagi Tak pakai seatbelt lagi So tolong pastikan dia orang pakai seatbelt Ah, okey, tolong dia orang pastikan dia orang pakai sandal eh. Okey. Baik, terbaik. Dah pakai. Alright. Kejap kita tengok. Okey. Ah, okey. Pilot kata okey. Ah, so pilot kata okey. Okey, jom kita kita pergi ke room. Ah. So kita nak pergi ke room hari ni. Okey. So di manakah room itu? Okey, jom kita terbang. Kita pergi ke room. Ah, di mana tu? Inilah dia iaitu di di Itali iaitu di Rome. Oh. Ah, sekejap ya. Buat bau dia. Okey, Ah, special pramugari hantar kopi. Ha. Ah. <laughs> Korang ada? Tak ada kan? Ah, <laughs> jangan lagi. Ah. Ah. Okey, ha, ah, naik kapal terbang minum kopi ya. Ha. Ah. ah. <laughs> Kurang ada, tak ada kan. Ha. Ah. Okey, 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 okey. Okey. So inilah dia Rome. Okey, ini di Rome, Bandar Rome. Rome ni kat mana? Rome ni dekat Itali. Ah, inilah dia di negara Itali dan di sini adalah Rome. Ah, okey, di sini adalah Rome dan kalau kita lihat Bandar Rome ini memang antara bandar yang terkenal dan untuk pengetahuan kamu di sini terdapatnya sebuah negara yang paling kecil di dunia ah sebuah negara yang paling kecil di dunia tak bukan Singapura ada lagi kecil daripada Singapura kamu kamu tahu kat mana kamu tengok kat sini okey kamu tengok kat sini okey kamu nampak tak ada Vatican City Vatican City ni Okay, nampak tak Vatican City tu? Vatican City tu ah Itulah negara terkecil di dunia Negara tau Bukan negeri Negara Ah ni dia Okay, kecil dia yang mana? Ah inilah dia Vatican City Okay ah, Besar ni je Dia bukan dalam Itali Tapi dia adalah negara Sebuah negara Cikgu Ya yeah. Vatican City lah ialah pun negeri yang terpaling kecil di dalam, dalam dunia kan? Ya yeah, betul. Oh. Ah, inilah dia. Okey, negara yang terkecil di dunia. Ah, so kalau kita lihat apa yang ada dalam ni. Okey, dia hanyalah semata-mata kalau kamu pergi sini, kita boleh pergi sini ya. Ah, kita boleh pergi sini. Ah, inilah dia, negara Vatican City. Cantik. Ah, seluruh negara di City. Ah, cantik. Okay, Vatican City. Ah, dan kalau kita, ya, yeah, cantik tapi kecil. Yes, dia kecil je. Okay, kalau tak silap cikgu Okay, dia punya kecil kecil mana? Okay, kita dah kita lihat Vatican City tu. Eh? Ah tu ya. Yeah. Okay, kamu tengok, eh? Vatican City terdiri daripada, okay, bangunan-bangunan ini. Baca Cameron Highland. Sebenarnya dia sebesar apa tau? Sebesar kalau kita kata sebesar sekolah kamu tak lah. Dia sebesar macam sebuah UITM lah. Besar UITM. Ah, kamu tengok dia ada border. Nampak tak garisan putih tu? Ah, itu dia punya border. Okay. Ah, dan itulah dia kawasan-kawasan Vatican City. Kalau kita kata macam sebesar MRSM lah senang cerita sebesar MRSM ataupun sebesar SBP. Ah, sebesar MRSM ataupun sebesar SBP itulah dia Vatican City. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Itu je. Sebesar MRSM dia sebenar, mestilah ada, yes. Tapi tak banyak. Tapi dia sebuah negara. Kerana dia ada kerajaan dia sendiri. Dia ada kerajaan dia sendiri kat situ tau. Ah, Vatican City. Uh, itulah yang kita katakan sebagai negara yang terkecil di dunia. Inilah dia. Berada di kawasan mana? Di kawasan Rom. Aa, uh, tak ramai. Dia tak sampai tak sarap, tak kau tak tu tak sampai seribu orang lah macam tu. Tak sampai. Ah, uh, okey. Dan untuk yang ingin mengetahui, okey, inilah dia yang bertanya. Yang nampak ni River Tiber. Nampak? Sungai Tiber. Nampak sungai tiba. Kan tu dekat sini. Ha, river tiba. Ini dah dia. Sungai tiba. <laughs> sungai tiba eh. Ha, Tiba-tiba ada sungai. Panjang kan sungai ni. Ah ha, sungai tiba. Tiba kan. Ha, jadi sungai tiba yang panjang ini. Ah ha, ha, okay. So inilah dia kawasan. Kawasan sungai tiba. Dan kalau kita lihat dekat sini. Okay, sebenarnya di room ini banyak tempat-tempat bersejarah. Ha, sebagai contoh, ha, ini kat stadium. Okey, ah ha, stadium. Kalau kamu lihat, mereka ada banyak stadium. Ada banyak stadium. Nampak ni. Ada stadium sebelah-sebelah lagi. Ha, ah. Yeah. Ya, okey, ada stadium sebelah-sebelah lagi. Dan di sini ada stadium yang terbesar lagi. Ha, ah. Yeah, ya, betul. Vatican City tu boleh pusing-pusing lah. Memang boleh pusing-pusing. Pusing-pusing situ je lah. Aa, sebesar MRSM, uh, sebesar MRSM tu je lah. Aa, kan? Dan salah satu yang terkenal tentang Room ini iaitu berkaitan apa tahu? Berkaitan dengan Uh, room kalau terkenal dengan apa dengan Colosseum. Kolosium, Colosseum, okey. yang mana? Di mana Colosseum? Di sini. Inilah dia kolosium. Ah, iaitu sebuah kawasan, okay, sebuah bangunan yang dibina berbentuk stadium. Ah, ini, ini bukan zaman sekarang. Eh. Ini zaman dulu punya pembinaan. Ah, ya, yeah. ya yeah, betul. Okay, ah, ini kolosium. Dan kalau kita lihat, boleh tak kita turun kat sini? Yes, kita boleh turun kat sini. Iaitu kalau kita lihat daripada luar, Okey, kita lihat daripada luar eh. Ah, kolosium tu macam mana? Ah, nampak tak? Ah, okey. Inilah dia kolosium. Ah. Uyo. Ah. so sangat besar eh. Ah, ini bangunan kolosium. Dibina sejak tamadun Rom. Boleh masuk ke kolosium ni? Boleh. Ah boleh. Ah boleh tak ada masalah. Kalau nak masuk boleh. Ah kalau nak masuk, nak masuk. Ah nak, nak masuk tak? Ah bawa duit tak? Tak. Ah nak masuk bawa bawa duit tak sebab kena bayar tiket ni. Ah bawa eh. Ah okey. Ah, <laughs> okay. Dalam memangnya <laughs> banyak. Okey, so kita mendarat untuk kita masuk ke dalam kolosium. So apa yang ada dalam kolosium? Inilah dia. Inilah dia kolosium. Ah, ya yeah, betul. Ah, inilah dia kolosium. Okey, satu kawasan okey yang mana ini adalah tempat untuk apa tahu? Orang ramai, orang-orang tamadun Rom, dia berkumpul di tepi-tepi itu untuk menonton di tengah-tengah ni ada gladiator sedang bertarung. Kadang-kadang pahlawan, yes, mereka berlawan di tengah-tengah ni So yang kiri kanan sepanjang kiri kanan yang atas ni semua kan? Ini tempat duduk penonton. Ha, dia macam stadium lah. Ha, yeah betul Haris. Betul. Sebab zaman dulu inilah hiburan mereka. Inilah hiburan mereka zaman dulu. Yes. Ah ha, mereka hiburan mereka menonton gladiator bertarung. Ha, gladiator bertarung. Kadang kadang ada juga gladiator itu ya yang bertarung dengan singa, bertarung dengan harimau pun ah. ada juga. Ah, itu di mana? Di sinilah. Colosseum. Ah, dan binaan seperti ini kalau kamu lihat, binaan seperti inilah. Ya, binaan seperti inilah yang menjadi contoh kepada pembinaan stadium-stadium sekarang. Kamu tengok kan stadium-stadium sekarang kan macam ni. Stadium-stadium kan semuanya dia bulat macam tu kan. Ah, ha, lepas tu orang keliling semua duduk dekat tepi semua tu kan. Inilah ditiru diambil daripada model kolosium ini. Ah, ha, jadi memang mereka ambil bentuk itu daripada kolosium untuk buat stadium. Ha, kena still ada hiburan. Tak ada dah. Sekarang tak ada dah. Ha, dulu ada. Ha, sekarang tak ada. Ya yeah, guna pedang pun ada. Betul. Guna pedang pun ada. Ha, jadi hebat tak hebat lah. Uh, kalau kita lihat dia orang ni kan uh, hiburan je ni bagi dia orang. Uh, hiburan je. So kita lihat inilah dia. Nampak tak? Uh, bentuk uh, bentuk kolosium ni ya. Ah uh, punya luas. Uh, bentuk macam stadium. Uh, memang stadium. Uh, memang stadium. Uh, apa tu dalam stadium tu? Okey. Yang di bawah ini adalah tempat di mana gladiator akan berkumpul dulu. Berkumpul di bawah tu, kemudian bila turn dia orang untuk bertarung, mereka akan naik ke atas untuk bertarung. Ah, naik ke atas untuk bertarung. Ah, inilah dia. Okey, kalau kita lihat, yes, ini pembinaan dia. Bayangkan daripada dulu dia orang bina sampai sekarang ada lagi. Sampai sekarang ada lagi ya. Ah, maknanya apa? dia orang guna bahan tu bahan binaan ini daripada bahan binaan yang terbaik boleh kukuh sampai sekarang. Uh, ya yeah, betul ya ah okey betul itu memang me, zaman dulu memang benda-benda uh, macam ni memang uh, selalu berlaku. Ya yeah, Sulaiman ah memang kadang-kadang risk for life untuk apa untuk hiburan orang lain. Yes. Yeah. Ah jadi hebat tak hebatlah. Ah. Ha. So inilah yang kita lihat Colosseum. So ini adalah contoh seni bina. Ya, yeah, ada yang hamba kebiasaannya hamba-hamba tu lawan. Dan hamba-hamba itu berlawan untuk apa? Untuk menjadi tontonan hiburan kepada orang-orang kaya yang menonton di kiri dan kanan stadium tu. Ha. Ya, yeah, itulah dia. So hamba-hambalah Ah, hamba kena paksa untuk apa hiburan hiburan tu apa cikgu hiburan tu entertainment lah untuk keseronokan ah hiburan tu keseronokan seronok tengok orang bertarung ah menggunakan menggunakan pedang menggunakan tombak dan sebagainya macam zaman sekarang lah zaman sekarang kita tengok orang ya yeah, memang macam zaman sekarang kita tengok siapa tahu kita tengok wrestling kita tengok MMA ah kan aa, WWE kita tengok yang apa lagi ah so ah itu semua hiburan sebenarnya ya yeah. ya yeah, UFC ah orang lawan aa, KFC ada orang berlawan KFC berebut ayam ah ada <laughs> Okay ah jadi inilah yang cikgu nak tunjukkan di sini iaitu ya yeah, iaitu uh, berkaitan dengan seni bina tamadun Rom. Ah, okey, seni bina tamadun Rom. Ya, yeah, okey. Jom kita sambung semula pembelajaran kita. Ah, okey. So kita dah tengok dah. Oh, memang tamadun Rom ni memang hebat dalam pembinaan. Ah, okey. Ah, memang hebat dalam pembinaannya. So kita lihat di sini ya. Kenapa mereka boleh hebat dalam pembinaan ini ya? Kerana sistem pendidikan yang praktikal ah, dalam taman durum turut memainkan peranan melahirkan golongan warga negara yang mahir dalam pelbagai bidang termasuklah seni bina. Ha, jom kita tengok. Okey. Kalau dikatakan tadi, okey, kerana terkenal, kerana apa? Kerana adanya seorang arkitek yang bernama Marco Vitruvius. Ini Marco Vitruvius tu mana dia? Inilah dia. Ah gambar bawah tu sebelah kiri ni. Inilah dia Marco Vitruvius. Ah dia yang tulis buku on architecture. Ah okey. Dan perkembangan seni bina Rom ini selain daripada sebab ada Marco Vitruvius juga disokong oleh pihak pentadbir seperti Marcus Vipsanius Agrippa. Dan inilah dia orang dia. Ah, Marco Vicenius Agrippa. Ah, Marcus Vicenius Agrippa ini ah, dia adalah seorang pemerintah ah, dan pentadbir. Okey. Ah, kerajaan telah memberikan bantuan kewangan agar projek yang dirancang dapat berjalan dengan lancar. Gabungan antara teknologi zaman Yunani dengan teknologi Rom seperti penggunaan simen zaman dulu dah ada simen eh dan penekanan kepada aspek Ketahanan dan nilai estetika Mempengaruhi bidang seni bina Rom Dan golongan buruh Yang sebahagian besarnya adalah hamba eh? Aa, Memberikan sumbangan dalam perkembangan bidang seni bina di Rom Inilah dia okay, Dua orang yang paling terkenal dalam Seni bina Rom iaitu apa Marco Vitruvius Dan Marcus Visenius Agrippa Aa, Ingat tu ya Baik ciri-ciri pembinaan bangunan dalam tamadun Rom. Seni bina Rom ni, okey, adalah gabungan antara teknik seni bina yang diwarisi sejak zaman Yunani dengan inovasi yang dilakukan oleh orang-orang Rom. Maknanya kreativiti orang-orang Rom menggunakan bahan binaan yang baru serta reka bentuk yang kreatif. So gabungan ini membolehkan bangunan dan binaan dalam tamadun Rom ini mempunyai ciri-ciri yang tersendiri, yang kekal sampai sekarang. Seni bina Rom yang terkenal, okay, yang terkenal ya, dan masih kekal hari ini ialah Colosseum. Kita baru je tengok tadi Colosseum. Kemudian ada Pantheon, ada Amphitheater, ada Aqueduct, ada Jalan Raya, ada Tembok Pertahanan dan Tempat Mandi Awam. Ah, Ini adalah uh, Pantheon. Okey, kamu tengok eh. Ini Pantheon. Ini salah satu bangunan yang ada di Rome, iaitu Pantheon. Kamu tengok eh, dia zaman dulu dah ada dia orang pandai buat kubah berbentuk bulat. Ah, kemudian saiznya yang besar. Kemudian ada penggunaan-penggunaan siling, -penggunaan so siling ke atas bumbung tu. Kemudian ada penggunaan batu marmar Kemudian ada hiasan dalaman, ada corak-corak. Kemudian batu dilepa dengan simen. Batu dilepa tu maknanya apa tahu? Batu okey di di apa kita kata ditampal dengan simen. Macam kita sekarang ni kan. Kalau batu-batu kita, rumah kita ni tak ditampal dengan simen, kita akan nampak bentuk dia, bentuk dia petak-petak, betul tak? Ah, tapi bila dilepa dengan simen, maka nampak smooth aje. Ha, tu dilepa dengan simen. Kemudian ada tiang gaya Yunani. Tiang-tiang ha, ini, tiang-tiang berbentuk Yunani dan dia ada bumbung dengan mempunyai struktur yang melengkung. Bumbung yang bentuk dia melengkung. Ah, ha, Bentuk melengkung. Sebagai contoh, ya, kalau kita lihat, uh, mungkin kita boleh pergi sekali lagi untuk kita terbang dan kita lihat iaitu berkaitan bangunan itu iaitu bangunan Pantheon. So kita tengok Pantheon eh. Ah uh, okey. So Pantheon kat mana Pantheon? Jom kita tengok. Ah uh, terbang lagi. Ah. Uh, okey. Ah uh, tu Pantheon. Okey, ah uh, itu Pantheon. Ah uh, okey, so cikgu akan zoom. Nampak tak bangunan Pantheon tu? Ah uh, sama tak macam? Sama tak macam? Uh, di dalam buku tadi. Sama kan? Um. Uh, sama. Ah, sama. Ah, inilah dia pantheon. Ah, uh, dan kalau kita lihat, ah, uh, ini di pintu depan dia. Dan kalau kita nak lihat daripada depan, boleh. Okey, contohnya kita pergi ke depan dia. Dan kita mungkin pergi ke depan jauh sikit lah. Kita nak tengok pantheon ni. Ada apa sebenarnya pantheon ni? Ah, uh, Okey. Baik. Inilah dia pantheon. Ah, Magripal Costerwick subcis. Ah, payah betul nak sebut. Ah, inilah dia pentin di bahagian hadapan. Okey, dalam buku tadi, okey, dalam buku teks tadi dia tulis apa tahu? Dia tulis gambaran ada tiang-tiang berbentuk Yunani kan. Nampak tak? Inilah dia tiang-tiang dia. Tiang-tiang berbentuk Yunani, tiang straight bulat, dia naik kemudian dia bentuk tu. Ah, ada beza ke Yunani dan Rom? Ada. Ada. Ada beza. Ah, tetapi Yunani banyak mempengaruhi Rom. Yunani banyak mempengaruhi aa, mempengaruhi Rom. Maknanya Rom banyak influenced by Yunani. Banyak. Ah, okay, sian orang tu tak ada kaki ya. Ah, kau tengok yang itu je rupanya. Ah, okay, so ada kuda. Ini jadi tempat pelancongan ya. Ah, di Rome ini jadi tempat pelancongan. Ah, okay. Dan adakah kita boleh masuk ke dalam? Boleh. Ah, nak masuk ke dalam? Ah, nak masuk ke dalam eh? Ah, kita nak tengok apa yang ada kat dalam tu. Okay, kita masuk kat dalam. Okay, kita lihat, lihat apa yang ada kat dalam tu. Okay, dalam Pentium tu, alamak, kita kat luar lagi. Ah, okay, So kita cuba untuk masuk ke dalam balik uh, Dia tak bagi kita masuk ke apa uh, Macam hari tu ya. Eh? Uh, ada tempat-tempat yang kita tak boleh masuk Okay jom kita tengok Boleh tak kita masuk Cikgu landing kat bumbung Landing kat bumbung <laughs> Macam boleh landing kat bumbung eh? uh, uh. Uh, Macam dia tak bagi masuk je uh, Sudah Dia tak bagi masuk uh, Kita ni ramai sangat kot Aa, kena bayar kot. itulah. Siapa ada bawa duit lebih? Kita nak nak, nak bayar. Siapa ada bawa duit lebih kat sini? <laughs> Saya bankrupt. Ah, okay. Ini dalam dia. Okay. Ini dalam dia. Okay. Kalau anda lihat, inilah dia. Ah, nampak tak? Serupa tak? Dia dekat atas tu ada interior design ataupun hiasan dalaman. Punyalah bercorak-corak. kemudian dilepa dengan simen. ah nampak tak ah macam masjid je ah, dia bukan masjid dia lebih kepada lebih kepada gereja dia sebenarnya rumah penyembahan ya eh. pentier ni adalah rumah menyembah dewa dewa adina diletakkan dewa adina iaitu dewa dewa tamadun rom ah ya yeah, betul ini gambar ini jadi church yes ah ini Kristianlah Okay, so ini binaan-binaan dia dan kalau kita lihat inilah bentuk dia. Dan kalau kamu lihat di atas sekali dia ada lubang udara. Ah, okay, lubang udara inilah yang membenarkan cahaya matahari masuk dan menyinari kawasan itu, menjadikan kawasan itu terang. Ah, bukan tiru bentuk masjid. Memang bentuk kubah ni memang dari dulu memang dah ada. Daripada zaman tamadun Rom lagi memang dah ada. So, uh, pening tengok bumbung <laughs> Okay Baik, so kalau kita lihat Ini menjadi tumpuan pelancong Okay, uh, menjadi tumpuan pelancong Dan memang dia di sini Kebanyakannya berkait rapat dengan Berkait rapat dengan agama Kristian uh, Berkait rapat dengan agama Agama Kristian ya. uh, Jadi, sebab itu jaranglah Orang kita pergi kat sini lah kan uh, ah, Pantian ini Okay ah, Dan Satu lagi mungkin kita boleh tengok Satu lagi Bahagian iaitu kita nak tengok Amphitheater Ah, Okay Yeah Attack on Titans eh? ah, Kita nak tengok Amphitheater ah, Apa itu Amphitheater? Inilah dia Amphitheater Okay Iaitu tempat di mana ah, Apa tu Amphitheater? Uh, jom kita tengok amphitheater ni apa. Hmm, okay. Amphitheater yang ini mungkin tak terkenal. Kita nak cari amphitheater yang lebih terkenal. Okey, Amphitheater. Okay. Uh, amphitheater. Okay. Theater. Okay. Uh, okay. Di manakah amphitheater? Ah, uh, banyak. Uf. Uf. Kita berada di mana ni? Ha, kita berada di negara Itali lagi. Ha, tetapi di kawasan tempat makan. Agaknya dia suruh kita makan dulu kot. Ada sesiapa bawa bekal? Ah ha, bawa bekal nasi lemak ke apa. Ini nak saya nasi bawa lemak. ramen. Abang. <laughs> bawa ramen eh. Aduh jahanam. Kan uh, jahanam kalau bawa ramen memang jahanam. Okay. <laughs> okay. Eh, rupa-rupanya piazza. Yes. Ah, okay. Piazza amphitheater. Ah, okay. So itu berkaitan dengan amphitheater yang kita nak cari. Kat mana amphitheater yang kita boleh cari iaitu di historical landmark. Hmm, no. Amphitheater the ah, okay amphitheater. Hmm, ada tak amphitheater kat sini? Ah, okey. Kita ada amphitheater. Ah, amphitheater ni ah di sini. Okey, ah amphitheater ini di sini. Jom kita tengok. Boleh tak kita oh, tak boleh turun kat situ ya. Hmm, tak boleh turun kat situ. So, ada tak amphitheater lain? Piazza Mestri Guan Guami. Okey, amphitheater eh uh, kemudian okey Theater Okey, Roman theater kat mana Roman theater? Uh, okey. Ah Roman theater. Ah inilah dia amphitheater yang lebih tepat. Ah nampak tak ni? Ah okey. Baik, jom kita mendarat untuk kita lihat Salah satu binaan rome yang terbaik adalah Amphitheater. Inilah dia. Oops, sekejap. Uh, kita terkeluar pula. Uh, okay, kita lihat Amphitheater ini dan kebiasaannya Yes, okay. Okay, nampak ni. Ini adalah contoh Amphitheater. Di mana Amphitheater adalah tempat untuk mereka untuk orang-orang Rom eh, dia buat persembahan kat tengah-tengah ni. Dia orang akan buat persembahan kat tengah-tengah ni dan orang lain penonton akan ya persembahan sama ada menonton ke menyanyi ke semua kan dan mereka akan menonton daripada daripada amphitheater ini. Dan di Rom memang banyak macam ni. Ah, Rom memang banyak macam ni ya. Eh. Ah, banyak amphitheater amphitheater macam ni. Kenapa dia orang banyak buat macam ni? Sebab Cuaca mereka tu dia tak sejuk sangat, dia tak panas sangat. So, orang-orang di Rome suka duduk di luar. Aa, suka menonton teater, suka menonton persembahan. Aa, jadi, dibuat stadium-stadium seperti ini untuk yang terbuka. Dipanggil amphitheater. Aa, ini binaan, contoh binaan yang telah dilakukan, yang telah dibina oleh orang-orang dari Tamadun Rome. Ah, itulah dia amphitheater. Macam menarik tak room ni? Ya? Menarik kan? Ah, room ni menarik sebenarnya. Ah, okey. Kalau kita lihat room memang sebenarnya menarik. Memang sangat menarik sebenarnya room. Okey. So kalau kita pergi kembali kepada room, okey. Ah, ini kawasan room dan itu yang kita dah tunjukkan tadi tentang ah, Vatican City dan kalau kita lihat banyak lagi monumen-monumen lain. Seperti kita dah lihat kolosium kat sini. Kemudian kita dah lihat apa yang seronoknya dengan Sungai Tiber. Aa, kelas kita habis pukul 4. Kelas kita habis pukul 4. Eh? Boleh habis pukul 4? Sebab mungkin ramai yang ada kerja lain kot. Ada kelas lain depan ni. Aa, okay. Aa, kelas kita habis pukul 4. Eh? Boleh eh? Ah, okey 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 okey. Ah, piramid di ah di sini pun ada piramid juga. Ah, ada piramid juga kau. Ah, tapi di di luar. Kalau kita lihat apakah benar-benar ada piramid di sini? Yes, jom kita tengok. Ah. Uh. Ada piramid lah. Oh, uh, ada piramid tapi piramid kecil lah. Ah, okay. So kalau kita lihat piramid pun ada. Bermakna di sini kalau kita lihat, Rom ni memang banyak banyak tempat-tempat yang bersejarah. Ah, itu ada tempat bersejarah lagi. Iaitu apa ni? Ah, dia berkaitan dengan berkaitan dengan dia punya castle ataupun istana-istana yang ada. Ah, kat Malaysia pun ada piramid. Ada, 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 ada. Ada. Kat Malaysia pun ada Sunway Pyramid. Yes, betul. Kat Sunway Pyramid. <laughs> Okey, sunway piramid eh pun boleh juga. <laughs> Okey, baik. So itu kita katakan sebagai uh, sama seperti ini tadi kan. Kita tengok tadi, uh, sama. Uh, tadi, saiz yang besar, kubah berbentuk bulat, bumbung dengan mempunyai struktur yang melengkung, kemudian penggunaan siling, penggunaan marmar, ada hiasan dalaman, Okey, batu dilepa dengan simen dan ada tiang gaya Yunani. Hebat orang-orang apa orang-orang ni ya. Ah, uh, okey. Okey, kita lihat ah uh, salah satu bangunan yang dibina iaitu kita nak lihat Colosseum. Ah, uh, kita baru bincangkan tadi, Colosseum adalah satu binaan yang melambangkan keagungan tamadun Rom ah yang dijadikan tempat mengadakan persembahan dan pertandingan bersaiz besar seperti acara gladiator. Ah struktur binaan kolosium ini ketinggian dia mencapai 50 meter panjang, lebar dia 156 meter dan luas keseluruhan bangunan itu adalah 2.5 hektar dengan kawasan arena seluas 85 meter x 54 meter. Mampu membuatkan 50,000 orang pada satu-satu masa. Uish, yang kita tengok tadi, kolosium tadi tu boleh buat 50,000 ribu orang tau. Ah, dan kolosium ini mempunyai sistem pengurusan penonton yang setanding dengan stadium pada zaman moden. Terdapat 80 pintu masuk serta tempat duduk penonton yang bertingkat-tingkat atau bertingkat-tingkat. Ah, binaan ini dimulakan oleh Raja Vespian pada tahun 72 Masihi dan diselesaikan oleh anaknya Titus pada tahun 80 Masihi. Ah, uh, okay. So itu tentang Colosseum kita baru saja tengok tadi tentang Colosseum. Ah, uh, okay. So ini adalah salah satu binaan yang paling terkenal. Ah, uh, terkenal di mana di ah, uh, di ah, uh, apa di uh, di Rome sana. Okay. Jadi kalau kamu berkesempatan untuk untuk menonton atau